Ni panggil donat lori. Donat eh? Kalau donat lain kami suka. Ni donat ni kami tak suka. Come on, itah, jangan berhenti tau. Challenge tau, challenge. Come on, itah, come on. Allah, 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 Allah. Come on, itah, fokus, itah, fokus. Tak apa, itah, sambung eh, sambung. This we call fitness, strength. Weh, abang lori pun kena rehat tau. Tak apa. Come on, itah, sambung, sambung, itah. Memang berat sangat-sangat. Tu baru satu. Nasib baik kita bawa tayar traktor. Yang ni jadi kakak-kakak lori lah kita. Okay, Rita. That's your turn. Tak tersembam. Tak tersukuk. Jangan risau. Okay. Squat down. Pegang tepi. Dan look forward. Ready? 1, 2, 3, go. Tak naik. Apa itu? Tak naik. Boleh. Tak naik weh. Guna. Hamba kena squat. Aduh. Awak Ita, nak terberok dah kau. Apa? Ni ni. Okey tak? Ini nak kekuatan apa? Tangan kita ni santuk ni. Kami dah guna. Kali ya. 1, 2, 3. Up. Ha. Anak angkat dah. Baru naik sikit. Suku. Apa? Kami rasa macam habis semua nak jatuh peranakan. Semua nak jatuh ni. Apa tinggal angkat? Lupa je tu. Tinggal buruk je. Angkat. Fokus. Okey, ambil tanya puan ni berapa berat? Berat dah 25 ke 30 kilo. Oh ya. Patutlah kau kuat. Nampak bagi kami 20 kg pun dah macam tak sama dah. Ni apa boleh lah. Apa tengok lengan boleh. Apa. Kaki apa macam mana kami ni. Boleh. Banyak semua. Sengih dia. Cepat kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Satu kali ya. Dua. Ha, boleh. Jangan pergi ke depan. Guna pungkuk. Buat naik. Jangan pergi ke tomboy ke depan. Memang tak naik. Satu, dua, tiga. Paha ya. Tak boleh naik. Guna paha lagi tak boleh naik. Kenapa? Itu dia aku tak ada guna ni. Sebab dia guna sini. Kalah kita. Okey, ni maknanya pegang ke? Pegang saja. Jangan tarik ke tengah. Aduh, lengur ni. Tak apa, boleh. Tak boleh naik. Dah satu rep dia tau. Satu rep dia. Nak angkat depan pun tak boleh. Oh no. Okay, ha. Ui, sakit pinggang. Tak boleh. Ha, engage. Tengok depan. Jangan tengok bawah. Tengok ke depan dan bila angkat, tengok ke atas. Tengok atas. Dua, tiga, kat. Tak boleh pergi, weh. Nak pergi mana? Puan suruh angkat, bukan pergi mana-mana. Kami belah ni. Step back. Puan, 30 saat. 1, 2, 3, 29, 30. Okay. Okay dah. Rita, eh, mari sini. Jangan lari. Sini, weh. Mari sini. Kita buat jumping squat. Ni. Puan, puan. Pergilah rehat lah, betul. Tak payah. Tak payah, mari. Kita buat 10 kali. Mari, mari sini. Rita. Jangan bergulat. Squat. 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 Tu, tangan separuh ya. 5. Tinggi lagi. 6. 6. 4 lagi. 4 lagi. Selari ya. 3. 4. Lagi lagi. Hei, yang menguap tu. 8. 9. 10. Eh, jangan lari. Balik sini. 30 saat. 30 saat. Hai ni. Hari ni lemuh. Rita? Sangat. Mari sini. Tak lampau. Rita, mari. Hari ni, kaki. Rita. Guna kaki banyak. Lenguh. Dah lah tak termasuk hot tetomoh tadi. Okay. Rita. Mari sini, mari. 30 saat. Sambung. 3, 2, 1. 20. 21. Eh, tak habis lagi. 3, 2. Sambung. Sambung. 10 more seconds. Go. 21. 29. 30. Okey. Eh, apa? Tak habis lagi. Eh. Apa kira lambat? Ni. Wah. Wih, lenguh kaki tu. Memang, memang nak pergi lenguh pun lah. Ampun ambil ayam lah. Allah, manja betul. Lepas apa lenguh? Ada. Urat tarik, weh. Kemana, kemana, kemana. Minum ayam sak yang lepas tu dah. Sambung balik. Apa kira lambat? Memang, dia 30 saat memang satu kalau tak nak jam. Apa lagi lambat pada jam? Tak apa. Dari 30. Saat ayuh. Kami dengan saat jam lain. Jam Melayu lah. Ah, jam Melayu. Lambat. Oh no. Dia workout dia lambat. Kalau dia kalau workout kat schedule on time. Apa? Bagi tahu hari ini apa bagi kami buat apa dia sebenarnya ni. Ah.
Hari ini kita bagi Rita buat vibe yang training, kita panggil circuit training. Sebab dia ada combination between cardio, strength, dia combine ya. So dia ada melibatkan burpee. Burpee tu partially dia work out for endurance, strength, flexibility, and it's good for your heart. Okay, dan angkat tayar, tolak tayar, yang tu dia lebih kepada kekuatan, strength untuk bahagian paha, bahagian core kita, which is kita punya bahagian perut, bahagian punggung dan bahagian back. It's about, dia boleh katakan total body workout sebab dia melibatkan lebih kepada 10 muscle group bila kita buat burpee dan juga lift weight press. Okay, sambung. Sambung Rita. Saya suruh dia cakap. Boleh lihat apa? Nanti dia pasal dia tak mau bagi dia cakap. Dia suruh kita cakap sebab dia nak lihat lebih. Pandai. Tapi hari ni sebab lebih sikit sebab dia mengelak. Okay, one. Laju sikit. Two. Ten. Okay, take break. Okay, Rita, apa ni kita buat pulut pula? Pula hari ni memang lebih penat daripada hari-hari lain. Tapi semua yang dekat IG kami tu duk tanya sesuai ke tak workout dengan umur kami macam ni. Workout ni tak kira umur hari ni eh. Klien umur dia 88 tahun dan saya kena buat cara dia. Tak boleh lah macam cara Rita buat ni. Saya kena jadi umur 88 tahun juga. Apa duk hentam duk kata kami ni tua tak sesuai nak workout. Ingat apa, workout tu untuk orang muda je kah? Eh, workout untuk semua orang tak kira umur. Tapi workout dia tengok kekuatan kan. Okay guys, kalau kita nak workout ni, tak kira peringkat umur. Anak kita daripada kalau kecil sampailah besar, apa dia tua, dewasa, dah kahwin, dia tetap kena workout. Dia senaman ni tak kira. Kalau kita gardening ataupun berkebun waktu pagi hari pun, workout juga. Bahkan pergerakan kita dan mengangkat beban dikira sebagai senaman. Betul? Dalam okay. Rumah duk vacuum duk mop tu senaman yeah. Juga. Sapu sampah, basuh yeah. Pinggan, tu dah senaman. Oh, takkanlah kerja basuh pinggan, sapu sampah mop lantai tu kerja orang tua. Okey, betul. Sabar-sabar. Marah ni. Dia ni sebenarnya dengki. Tengok kami duk workout pun dengki. Dah. Semua tu kata. Dah. Apa, tek landuk lah apalah. Eh, suka hatilah. Jangan. Suka hatilah, tek nak landuk ke, jubuk nak landuk ke, apa nak labuh ke. Yang penting, kita ni jaga kesihatan diri kita sendiri. Allah, Yang hampa duk kata tu, hampa tu workout ke tak? Dah. Eh, maaf ni. Harap kita masuk mata. Tak, mereka ni dengki tak tahu lah. Mereka tak ada workout, tapi dah workout. Sabar, sabar. Oh no. Saya tak banyak. Mereka rest lebih. Masa-masa orang. Ni untuk? Oh, dapat tengok awal. 30 reps. 7 8 9 10. Ready? Ready? Kita tap. Kakak! Kita dah menang, disiksa. Oh, disiksa kakak. One. Tap. 2. Tap. 3. 4. Ayam bertepi. Kita. Sambung. Last. 10 ni. Dia kena 10 je. Tak, 30. Come on, sambung. Dah, sambung. Come on. 10. Okay. Tak payah rehat, tak ada rehat. Dia asyik nak rehat je. Rita ni, dia asyik nak rehat je. Jangan rehat, sambung. Tak, hari ni memang. Sambung. Mari. Jangan cakap banyak. Sambung. Lagi kita sembang. Sambung. Weh, hari ni memang letih gila. Weh, sambung. Kenapa buat bayi kami teruk-teruk ni? Tak apa. Biar tak komo habis. Keluar. Ready, try. 1, 2, 2, 10. Again. 10. Last 10. Kita. Last 10. Sakit. Dah, jangan kaki kami. Buat dulu. Ready. 1, 2, 10. Okay. Rehat lah. Tak payah rehat. Lebih. Okay, ready. Sudah 20. Laju sikit. 3. Sambung. Angkat pun. Naik yang badan, bukan naik bawah. 3. Tak.
Oh, last two. Last two. Depan. Okay. Angkat, angkat awak. Dah habis? Ni nak tinggung tak lah. Okay, hari ni penat, memang penat. Workout mana tak penat. Tapi kami punya trainer ni, dia akan ikut kami punya stamina. Kami hari ni macam mana, dia bagi lebih sikit. Dia bukannya suka hati nak bagi, dia tengok juga. Kami ambil trainer berpengalaman kot. Untuk orang-orang kat luar sana yang nak start workout, dia tak boleh buat terus. Your mother, kita ambil. Oh, thank you. Mak, dia datang. Mak, dia bagi kari pap. Nasi lemak. Thank you, Amin. Say thank you to your mom, okay? Guys, untuk orang yang nak start, jangan tunggu. Nak start lah. Esok lah. Nanti lah. Nanti tu akan drag few years. Lepas tu dah sampai sepeningkat umur yang mana kita dah rasa motivation kita mendatang dan menurun. Okay? Saya dah cepat tulis sebab peringkat umur. Okay? Peringkat umur kita, kita dah jadi metabolism kita dah makin menurun. Apa-apa kita makan, kita cepat naik badan. Lepas tu, Bendy. Lepas tu kan, biasalah orang netizen-netizen ni. Tu tak kena, buat macam ni tak kena, buat macam tu tak kena. Okay, kami dah ada trainer. Trainer kami dia tengok sendiri. Takat mana kami boleh macam contohnya squat. Kalau takat tu hang boleh turun, okay, hari ni hang boleh turun takat tu. Esok akan cuba lagi turun bawah lagi. Betul tak, Bendy? Betul. Bukannya terus. Kalau hampa. Kalau hampa, hari ni workout, lepas tu suruh turun sampai habis. Boleh turun tak? Tak boleh. Dia pelan-pelan ni kan? Yeah, macam spring lah. Kan baru beli spring, baru beli tilam. Kerah lah dulu. Lama-lama dah guna. Dia lembut lah, betul tak? Betul. Ui, apa ni pandai lah. Guna perumpamaan spring. Ya, betul lah. Betul tak, Benny? Ni, oh tak betul cara squat tu tak betul. Keturun lagi. Hak yang cakap, mungkin dia workout dah lama. Hari-hari dia workout, mungkin dia tu trainer. Bolehlah cakap macam tu. Oh, no. Kalau macam dia, bagi kami macam dia, hang tak boleh jadi trainer, hang tak boleh train orang. Hang tak boleh train orang. Kalau hang nak suruh orang tu terus jadi macam hang, tak boleh. Hampa oh, semua kena cari trainer yang boleh, yang ikut hampa punya apa? Customize. Ikut. Itu pun trainer yang betul. Ikut hampa punya capability. Okay. Macam saya cakap tadi, klien saya tertua, saya pernah ada dalam umur 84 tahun. Saya kena jadi umur 88 tahun. Supaya dia boleh bersenam mengikut kesesuaian badan dia. Jadi dia macam time bomb. Kita tak tahu jantung dia macam mana. Betul. Hati dia macam mana. Buat macam mana. Kita, kalau kita bagi terlebih workout, nanti dia stres, dia boleh kena stroke. Yo. Dia boleh pingsan. Dia boleh apa-apa yang boleh berlaku. Kalut dia buat kebendi, woi. Ya ke? Kalut, betul. Kami nak baca komen-komen. Hampa ni tahu komen je. Tak tahu, hampa tak duduk kat situ. Cuba hampa yang duk buat. Hak cakap tu dia duk dia tu trainer hari-hari duk workout bolehlah kata, tapi kalau hang trainer yang bagus dia akan tahu macam mana step by step untuk orang yang baru nak start workout atau dengan orang yang dah lama duk workout hari-hari. Betul. Walaupun saya trainer lama tapi saya kena ikut dia punya performance dia. Dia tak boleh katalah dulu dia buat full squat tapi satu peringkat umur dia sibuk dengan shooting, dengan family, dengan hal dia. So dia tak ada buat full squat lagi dah. So dia kena develop balik. Dia ambil masa untuk jadi peringkat tu. Dia dia ambil masa. Dia bukannya menjadi immediately jadi. Kalau orang kampung, kalau jamban dia berak cangkung lah. Senang cerita. Kalau orang bandar dia duduk squat, dia separa dengan lutut kita. So nak train balik masa tu is not easy. Sebab kita satu peringkat umur di mana terutama bagi orang perempuan lah, dia punya peringkat umur bila dah 40 tahun ke atas, 50 tahun ke atas ataupun 60 tahun ke atas, dia punya komposisi kalsium dalam tulang tu makin kurang sebabkan hormon. Okey. Lepas tu yang ada osteoporosis, yang ada masalah sendi ke apa ke, dia akan berlaku pada peringkat umur tu. Ya, kena tahu 40 tahun ke bawah sebab masa tu masih kuat lagi. Orang perempuan ni bila dah beranak dia lain kan, ya, masa dia akan lain, bertukarlah banyak, bertukar banyak, putus. Orang putus, wire putus pun ada. Itu tak sebab dia dia tebak dah. Dia habis dah. Okey dah, dah, dah. Okey, kita dah habis hari ni. Ini memang balik teruk, jadi kita sambung pula besok. Besok hari di waktu yang sama. Okey guys. Okey, bye. Bye.